Based on maklumat Ops Dadu, sepasukan polis di cawangan D7, IPK Selangor telah membuat serbuan di sebuah kongsi di kawasan PJ dan telah berjaya menangkap seramai 8 orang lelaki, di mana 2 adalah warga Malaysia yang terpercayai sebagai penganjur judi bola golek, dan 6 orang pemain yang berjaya kita berkas warga Indonesia. Okay, dalam serbuan ini kita telah berjaya membuat rampasan wang tunai berjumlah RM1,470 dan peralatan-peralatan untuk menjalankan perjudian. Berdasarkan maklumat yang kita dapat, dan pihak polis telah membuat risikan selama beberapa hari, dan kita dapati mereka ini begitu aktif di kawasan kongsi ini. Berdasarkan rekod penganjur ini, kita pernah tangkap sebelum ini, dalam operasi-operasi sebelum ini pernah ditangkap dan telah diambil tindakan. Pihak polis juga telah menahan satu lelaki bangsa India yang mana kita percaya dia adalah individu yang menjaga kawasan ini. Dan apabila pihak polis membuat serbuan tadi, lelaki individu ini pun telah datang ke sini untuk melihat keadaan. Jadi kita bawa dia balik. Untuk berdasarkan maklumat yang kita terima, penama ni ada terima wang perlindungan lah daripada syarikat construction ni untuk tujuan security penanian.